Program Sunaton atau berkatan secara beramai-ramai peringkat Parlimen Hulu Langat mendapat penyertaan 250 orang kanak-kanak di kawasan berkenaan. Pengurus Pusat Khidmat Parlimen Hulu Langat, Samsul Bahari berkata pihak Pusat Khidmat Parlimen menanggung sebahagian besar kos berkatan yang dijalankan di beberapa lokasi. Program tersebut turut mendapat kerjasama daripada Pasukan Simpanan Persekutuan FRU Ceras dan University of Cyberjaya. InsyaAllah semoga program Sumpah ini mampu meringankan sedikit bebanan ibu bapa dan keluarga yang kurang berkeupayaan untuk menanggung kos berkhatan ini, insyaAllah. Beliau berkata demikian ketika ditemui RTM di Sekolah Kebangsaan Batu 9 Ceras. Para peserta dibawa berarak dengan unit perarakan berkuda sebelum dimandikan dengan semburan water cannon FRU. Program pada pagi ini adalah sebenarnya salah satu program community policing lah bagi FRU, di mana kerjasama antara pihak ahli parlimen Hulu Langat ni dengan FRU lah. Program ini satu yang menarik dan adalah satu peluang untuk pada mereka yang tak berkemampuan. Macam seronok lah jadi ramai kan, walaupun tak kenal semua kan, kita join sama-sama. Takut tak nanti nak sunat ni? Tak berani eh? Okey. Siapa suruh sunat ni? Ibu. Ibu. Okey, nak sunat. Umur berapa? 6 tahun. 6 tahun. Okay. Macam takut sikit. Takut sikit. Siapa suruh sunat ni? Mama. Mama.